Kementerian Kesihatan merekodkan peningkatan pesakit di klinik dan hospital kerajaan seramai 3 juta orang tahun lepas bagi mendapatkan rawatan. Tidak menjelaskan perbezaan tahun sebelumnya, Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr Hilmi Haji Yahaya memberitahu, ia secara langsung menunjukkan kemudahan kesihatan negara semakin diterima ramai. Namun pada masa yang sama, beliau kurang pasti sama ada pertambahan jumlah pesakit tersebut, ekoran peningkatan keyakinan terhadap perkhidmatan hospital atau ekoran faktor ekonomi. Dalam pada itu, beliau berharap peruntukan kepada kementerian dikekalkan pada RM23 bilion jika tidak ditambah pada sesi pembentangan belanjawan 2017 pada 21 Oktober ini oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Datuk Seri Dr Hilmi ditemui Media selepas majlis Convocation 2016 bagi 1272 graduan institusi latihan Kementerian Kesihatan Malaysia di Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS menyentuh mengenai penjualan ubat palsu katanya kementerian tidak dapat mengawal kemasukan ubat tiruan atau yang tidak disahkan kandungan jika dijual melalui tempahan dalam talian dan diseludup masuk Jelasnya pihak kementerian mengenakan pemeriksaan ketat terhadap setiap jenis ubat yang hendak dijual di negara ini dan hanya ubat yang mempunyai hologram Kementerian Kesihatan dijamin selamat. Walau bagaimanapun, pengguna boleh membuat laporan berhubung perkara tersebut jika mengesyaki kandungan ubat meragukan. Sementara itu, tarikh siap Hospital Petra Jaya di Kuching ditunda kepada 9 Jun tahun depan ekoran kelewatan kontraktor. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri, Dr. Jamilah Hashim ketika ditemui dalam majlis sama berkata, projek tersebut lewat 36% dari jadual asal kerana masalah kekurangan pekerja. Jelasnya hospital yang akan dilengkapi 300 katil tersebut sepatutnya siap pada 9 November tahun ini dan denda RM89,000 sehari boleh dikenakan kepada kontraktor terbabit. Mengenai projek naik taraf kemudahan di Hospital Umum Sarawak dengan kos 378 juta ringgit pula, katanya ia dijangka dimulakan tahun depan. Projek tersebut melibatkan pembinaan sebuah hotel bajet 160 bilik, 7 bilik bedah dan tempat letak kereta bertingkat 1,750 petak. Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak Pusaka merupakan antara agensi pertama di negeri ini yang menggunakan sistem dalam talian atau e-permit dalam usaha menyampaikan perkhidmatan terbaik kepada pihak industri. Menteri Perindustrian dan Pembangunan Keusahawanan, Pedagangan dan Pelaburan Negeri, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, sistem pemprosesan dalam talian dan maklumat secara real-time itu merupakan pencapaian terbaik pusaka berbanding agensi pengeluaran permit atau lesen lain di seluruh negara. Beliau berkata demikian dalam majlis perasmian bangunan pusaka Pejabat Wilayah Utara di Marina Square Miri. Sementara itu, Datuk Amar Rawang Tengah turut menyaksikan Majlis menandatangani Memorandum Perjanjian MOA Lesen e-Permit antara Pusaka dan Dagang Naik Teknologi Senang Berhad. Pusaka diwakili oleh pengurus besarnya Datuk Serudu Hoklai dan timbalannya Tuan Haji Hashim Bojet manakala dagang net teknologi Senyam Berhad diwakili oleh pengurusi eksekutifnya Datuk Samsul Hussein dan ketua pegawai eksekutifnya Wan Ahmad Satibi Wan Abdul Manan. Menerusi perjanjian itu sebanyak tujuh model telah dibangunkan bagi memperkasakan mutu penyampaian perkhidmatan kelulusan lesen ekspor dan import perkayuan di negeri ini. E-Permit merupakan antara enam perkhidmatan yang ditawarkan National Single Window NSW untuk fasilitasi perdagangan yang membolehkan agensi berkaitan mengeluarkan permit dan mendapatkan kelulusan secara dalam talian. Sarawak dipilih menjadi tuan rumah untuk persidangan kaunseling antarabangsa anjuran Persatuan Kaunseling Malaysia Antarabangsa Perkama bersama Persatuan Kaunseling Antarabangsa IAC pada tahun 2020 nanti. Ahli eksekutif Perkama International Dr Amalia Madihi memberitahu persidangan julung kali yang diadakan di negara ini khasnya di Sarawak jelas menunjukkan kepercayaan tinggi IAC dan ia disambut baik oleh kerajaan negeri. Persidangan tersebut yang bertemakan Excellent Counselling in Caring Society and Caring Culture bermaklumat untuk memperkembang dan memperkasa profesion counselling di Asia dan di peringkat global. Dr. Amalia berkata demikian dalam pengumuman istimewa hak pengajuran persidangan antarabangsa konseling bersempena seminar antarabangsa konseling profesional 2016 anjuran bersama Perkama International dengan Universiti Malaysia Sarawak Unimas di Kuching. Simbolik penyerahan penganjuran IAC 2020 dilakukan di antara Presiden Perkama International, Datuk Dr. Abdul Halim Muhammad Hussein dengan Presiden IAC, Dr. Dion Mifsad dan disaksikan oleh Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Dr. Sabariah Putit. Selain pengumuman hak penganjuran ISU 2020, seminar berkenaan turut menyaksikan pelancaran buku inspirasi oleh ahli eksekutif Perkama International Surentiran Pillai yang berjudul 100 Things to Think About for a Better Life. Anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM yang masih berimat perlu mengetahui sejarah pengalaman dan mencontohi pengorbanan para veteran semasa mempertahankan keselamatan negara terutama pada zaman konfrontasi komunis. Memberi nasihat tersebut bekas pegawai tentera Lieutenant Colonel Besara Anwar Bashahan Haji Zakaria berkata dengan memahami sejarah para veteran mereka akan lebih bersedia dalam mempersiapkan diri bagi menghadapi sebarang ancaman. Beliau ditemui media pada majlis meraihkan anggota cedera sempena hari ulang tahun ATM ke-83 peringkat Zon Sarawak di Kem Muara Tuang di Kuching. Sementara itu, Major Quartermaster Master Besara Michael Riman Bugat pula menggesa anggota tentera agar sentiasa bersiap sedia dan peka dengan keselamatan negara walaupun Malaysia masih bebas daripada ancaman luar. Lieutenant Kena Anwar dan Major Michael antara 30 veteran yang tercedera ketika melakukan operasi atau latihan semasa perkhidmatan mereka mempertahankan keselamatan dan kedaulatan negara. Sumangan bernilai RM500 seorang itu diserahkan oleh Brigadier Jenderal Muhammad Bustaman Madzin yang mewakili Panglima 1 Division Major Jenderal Datuk Steven Munau. Malaysia LNG akan terus memperkukuh hubungan baik dengan pihak media khususnya di bahagian Bintulu dalam usaha mempromosi pelbagai program dan aktiviti badan korporat itu. Pengurus Besar Kanan MLNG Pandai Otomar berkata langkah tersebut sebagai penghargaan kepada pihak media yang kerap menyokong entiti itu melalui liputan berita media cetak dan elektronik terutamanya program tanggungjawab sosial korporat CSR. Mengenai program CSR syarikat itu, Pandai menjelaskan pihaknya akan meneruskan usaha tersebut khususnya di Bintulu bagi merapatkan lagi hubungan dengan masyarakat setempat selain bertanggungjawab terhadap penjagaan alam sekitar. Beliau berucap dalam majlis peragaan media di Bintulu. Terdahulu, seramai 30 pengamal media di Bintulu menyertai acara sukan Amazing Race yang merupakan tahun ketiga penganjurannya oleh pihak Petronas. Baik saudara sekalian ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita kembali bersama Nolela di Angkasa Puri.